subscribers of Zach. Continue subscribing and tell your friends about it. Wanna tell? You're also cool. Yeah. Good, great. I'm late, guys. I'm freaking late. What's up, guys? It's your boy Zach Marican, and today, pagi ni Zach ada borak kopitiam, and you know what? I'm freaking late. It's 6 o'clock in the morning now. I'm supposed to be there at 5:30. Borak kopitiam starts at 7 o'clock. Guys, ni gila. I am so late, but you know, I still gotta do the vlog, man. Yes, guys. Like I said, I'm so late, but you know, I gotta look good in TV, eh? What's up, Vivi? What's up, borak kopitiam? Cembiasa. Yeah. You guys. A vlog in another vlog. Vivi, kalau dah nak start apa tu? Apa orang panggil tu? Meeting kecil-kecilan tu? Aduh. Meeting kecil-kecilan? Ah, briefing, okay. Okay. Right. Okay. Lepas tu satu lagi lokal. Izzat tahu kan you punya peranan within dalam 3 minit ataupun 4 minit. Cara IQ you, Izzat, you hangguk je. You tak boleh tahu, huh? No. Izzat, go. Okay. So that's what's up, man. Before kita live at 7, kita akan briefing pukul 6:30. Nisa, all the best. Apa tadi? All the best. Oh, thank you. Oh, Fira, all the best. Hui, power. All right, man. Tira. All right, I'm done. We're now done with Borak Kopitiam episode berapa ni? 99. Esok episod ke-100. Zach dah kurus lah, Zach. Cuba tengok. Fuh, lama. Zach dah kurus lah. Fuh, yo. Ni bukan sebab Zach pakai baju hitam tau. Memang kurus. So, apakah perasaan anda? Zach punya KPI Sami je. Jadi macam Sami cukup lah. Jadi macam Sami. Kita tengok. Gemuk sikit. Kurus. Yang mana? Ah, yes. Ah, sembang kontrak jangan dalam kamera eh. Don't forget to follow my Instagram. Ya Allah. DYRRA.H. Woi, dia ni daripada vlog aku itu lagi duk promote suruh follow lah. Guys, please, you know, help my friend out. This is Syami, one of my good friend here yang borak kopitiam. Okay, sekarang dia ada satu masalah. Syami, kau tunjuk masalah kau sekarang. So, aku nak minta tolong korang kan. Syami ni, dia perlukan followers di Instagram. So, korang tolong follow dia, okay? Ni Instagram dia, ni Instagram dia. Eh, tak, okay, tu Instagram dia. Follow Instagram dia sekarang. Okay. Bayar ni, bayar. Bayar eh. Alright guys, I'm home. Masuk-masuk rumah kan. Tengok si kecil sedang lena dibuai mimpi. Alright guys, say hello to my hero, Zender. Cakap hi kat semua orang. Hi. My name is Zender Mikael. Huh, there, look. My son, he is now 2 months old. Okay. Oh. Senyum. See you guys in the next shot. Brah. Man, aku tak tahu lah kalau hari ni adalah hari lambat sedunia. But again, I'm late. So, Fiona dah sampai. Sarah pun dah sampai. Zach belum sampai. Man, hi. I'm with the magician over here. Yo, bro. What's up, right? What? Show it. Tak, aku nak jumpa. Memang kita jumpa. Hey, finally you in the vlog, bro. Yeah. Magic tak ada. Jadi tak ada lah. Halo. Ada buat prank lah. Halo. Baru tengok. Enjoy. Hello orang Jepun. Hello. Wow. How are you guys? Am I late? Yes. Hari ni hari lambat sedunia weh. Aku live tadi pun lambat. Diorang dua baru balik pada Jepun. Zach lambat. Diorang kau lebih. Zach lambat. Makeup lebih. Haa, makeup lebih. Sebab tu aku boleh hauk antara orang. Guys, you know what? The last time I went... Dari tadi ada orang ramai peminat. Cuba tengok tiket dia, ada tulis artis kat sini. Ada set tulis red carpet. Tapi orang kena faham, bukan red carpet yang jalan tu. Red carpet yang jenis lap kaki untuk keluar toilet tu. Itu aku punya level lah. Hui, korang husband and wife memang ready eh. Yeah. Tak masalah, orang daripada Jepun tu yang ready tu. Hello, hi. Rindu dengan Zach Marican. Wow. Selfie. Jom, mari. Alright, terima kasih. Report tinggal aku masam dari pun ni. Is, apa yang membuatkan you ada kat sini? Baru balik daripada Jepun kot. She wants me as an accessory. Wow. Eh, suami hello. Oh, tisu. Tukang pegang.
Aduh, Sarah. Oh, Sarah. Zack, you tengoklah skirt dia. Dia perlukan assistant. No. Pulak tadi itu pijak. Mesti dia macam marah gila. Sorry tu. Belum apa-apa lagi aku dah pijak dia punya ni. Dia punya skirt. Hey, brother. Oh, of course lah. Hai, apa khabar? Bila kau nak panggil aku ni? Soon. Ini belanja daripada mahal. Tak, dia mahal, aku tak mampu. Mahal. Kau belanja aku nasi ayam penyet, settle. Oh, dah? Okay, dah sedih bro. Wih! Dah sedih. Alah, kenapa aku dengan dia? I gotta do what I gotta do. Woi. From Borak Kopitiam, I love Borak Kopitiam. I was supposed to be dengan Horace Mak tak ah? Oh, tak. You is America kan? Ya, ya, ya. Borak Kopitiam. Waduh. Tapi saya luar pagar bang. Saya luar pagar. Luar pagar apa jalan nak kapek kan? Weh, bro cari pasal. Bro cari pasal. Hari lu bikin hal buat cari pasal sama lu. Itulah bro. Alamak. Weh, Sarah, tadi I live dengan dia. Bro cari pasal lu. Aduh. Hello. Hi. Hi. Is everything okay? Yeah. Is, are you ready? I'm ready. Are you ready? Someone looking extra gorgeous tonight. You're not out. It's okay. Nanti kita akan tahu. Okay, untuk Polly pula. Congratulations, man. What are you guys wearing tonight? Is, I'm so proud of you. I'm so proud of you, man. What the heck, bro? Aduh. Guys, you know what? Kita orang sebenarnya, kan? Kita orang sebenarnya tak boleh red carpet dengan pasangan, okay? So, kita orang bertiga sebenarnya, Zack, Fiona and Sarah. Tapi tadi, Is, you know, husband Sarah, dia beratur. Tiba-tiba dia dapat red carpet sekali. Because why? Psychologically, because Is tengah handsome, bro. Come on. Kalau aku jadi, kalau aku jadi orang yang jaga tu, aku macam, bang, handsome lah. Jalan lah. Man Rahman, awak buat apa kat sini? Kau ada di sini. Wah, awak kalau pakai suit memang terbaik macam ni eh? Wow, you're so... Hello. Okay. I see you there, brother. Samir, you my man. You always looking good. Thank you. All you the best, too. All the best in life. Tapi itulah dia, menunggu juga tak ada pun datang majak naik kereta. Hey, aku itu dah season tu dah habis bro. Aku buat show. Naik motor. Bukan. Then, naik basikal bro. Yes. Alright. Take care Samir. Peace out. Always the best. Alright. Oh hi all the subscribers of Zack. Continue subscribing and tell your friends about it. Mana tahu dia orang suka. Bye bye. Alright guys, that's it. I'm gonna wrap up this vlog now. That's all for today's vlog. If you guys like this video, don't forget to give it a giant thumbs up. Subscribe, because I'm gonna upload videos every day. So yeah, until next time, be positive, be good, be kind, stay awesome. Guys, this is awkward. Zack jumpa dengan, you know, the legendary Roshamno. Semua yang tengah tengok ni, subscribe to Zack Marikan. Jeff Marikan. Zack Marikan. Kau yang salah. Zack Marikan. Okay. All the best to you. Thank you so much, bang. Thank you so much. Assalamualaikum. Assalamualaikum.